mencegah sebelum terlambat. San Nuri merupakan pengerusi Taman Rimba Alam. Pada suatu hari, San Bangau datang berjumpa dengannya. San Bangau membawa kabar yang mengejutkan. Saya baru pulang daripada melawat San Merpati dan anak-anaknya. Mereka telah diserang demam denggi, kata San Bangau. San Nuri berasa susah hati. Telah banyak penduduk Rimba Alam yang diserang demam denggi. San Nuri perlu bertindak segera. Dia pun mengadakan mesyuarat dengan penduduk Rimba Alam. Mesyuarat itu diadakan di Balai Seri Rimba. Demam denggi bermula daripada gigitan nyamuk Aedes. Kita dapat mencegah penyakit ini dengan cara menghapuskan tempat pembiakan nyamuk Aedes, kata Sang Balam. Nyamuk Aedes membiak di tempat air bertakung. Biasanya, nyamuk ini membiak di dalam tin, bekas plastik dan tayar terbuang, kata Sang Kelicak pula. San Nuri segera membuat keputusan. Dia mengarahkan penduduk kampung mengadakan gotong royong. Mereka perlu bekerjasama membersihkan kawasan persekitaran. Mereka perlu menghapuskan tempat pembiakan nyamuk Aedes kerana tiada Aedes, tiada denggi.